Salam hormat, Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah berkenan menerima menghadap Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim di Istana Nurul Iman, Bandar Seri Bengawan hari ini. Turut berangkat pada majlis menghadap itu ialah Raja Isteri Pangeran Anak Saleha. Perdana Menteri Malaysia turut diiringi isterinya Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail.